Terima kasih Zaira. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Polis daerah Shah Alam memperluas pemantauan di kawasan perkilangan dan tapak pembinaan susulan langkah mengetatkan SOP PKP 3.0. Ketua Polis Daerah ACP Baharudin Mat Taib berkata pihaknya memberi tumpuan di kawasan tersebut bagi memastikan SOP terkini dipatuhi. Saya ada tim task force pemantau PKP 3.0 yang mana di sini kita tambahkan lagi tim-tim pemantau ini untuk kita tumpukan ke tempat-tempat seperti kilang-kilang. Seperti mana yang kita tahu, Shah Alam ada banyak kilang, Shah Alam. Dan juga kita ada tim pemantau untuk kita turun ke padang ke tempat-tempat bina. So di sini untuk pengetahuan RTM, berdasarkan tim pemantau ke kilang-kilang ni, kita akan minta kerjasama daripada pihak FMM Negeri Selangor untuk kita buat engagement yang mana kita akan turun padang ke kilang-kilang untuk kita share, untuk kita beri engagement untuk supaya pihak-pihak kilang-kilang ni mematuhi SOP PKP 3.0 ini. Tambah beliau, pihaknya juga melaksanakan program jagaan kejiranan supaya pekerja kilang dan tapak binaan turut terlibat dalam memantau kawasan mereka. ACP Baharudin menegaskan kompaun akan dikeluarkan jika terdapat syarikat perkilangan atau tapak pembinaan tidak mematuhi SOP yang ditetapkan. Beliau berkata demikian selepas melakukan tinjauan di sekatan jalan raya di Tol Bukit Jelutong, Shah Alam. Dalam pada itu, berikutan jumlah kes yang tinggi di daerah Kelang, Balai Bomba dan Penyelamat Zon 3 Kelang melakukan sanitasi di empat kawasan di daerah itu selama dua hari. Hari ini program sanitasi membabitkan kawasan di Taman Desa Wan dan Taman Kelang Jaya, manakala esok pula di Kampung Sungai Sirih dan Taman Pendamar Indah. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Zon 3 Kelang, Hussein Abdul Rahman berkata, operasi semburan nyah kuman itu dijalankan selama 5 jam melibatkan kawasan perumahan, kedai dan pasar awam. Berdasarkan Pusat Kesihatan Daerah PKD Kelang, setakat semalam Taman Desa Wan mencatatkan 157 kes dan Kelang Jaya 97 kes. Kita ada kekuatan anggota seramai 30 orang bersama dengan PAM dan peralatan-peralatan sanitasi yang kita buat. Dan kita telah bermula pagi tadi set up semua pada pukul 9 pagi. Ini berdasarkan kepada rekod yang diberi oleh Pusat Kesihatan Daerah, iaitu banyak kes terjadi di sini bermula pada Januari. Ada banyak kes. Jadi kita buat di mana kawasan yang banyak rekod kes COVID positif. Bagi penduduk, langkah sanitasi yang dilakukan oleh pihak bomba itu dapat membantu membendung penularan virus. So, pihak bomba dah datang ke Kelang Jaya buat sanitis. Kami ucapkan jutaan terima kasih dan kita harapkan harap daripada penduduk Kelang ni supaya jaga kesihatan. Kita jaga kita. Itu paling penting, itu patuhi SOP dan ikut arahan apa yang ditetapkan oleh Kerajaan Malaysia ataupun KKM lah. Kami di sini Selangor adalah tempat yang angka yang tertinggi ya di seluruh Malaysia, dan kadar yang di hospital pun amat tinggi juga. So amat membimbangkan. Kami sebagai rakyat Selangor mengharapkan supaya semua masyarakat menjaga SOP-SOP. Pasukan bomba sentiasa bersiap sedia melakukan operasi semburan nyah kuman sekitar Kelang secara berkala. Bukan saja televisyen, radio turut memainkan peranan yang sangat penting dalam mempengaruhi pemikiran dan tingkah laku masyarakat. Justru Selangor FM akan terus komited memainkan peranan menyampaikan maklumat dan nasihat ketika negara berdepan situasi pandemik COVID-19 kepada semua pendengar.
Penyampai radio Selangor FM yang ditemui berpandangan menjadi satu tanggungjawab yang diamanahkan kepada mereka agar setiap maklumat yang sahih dan tepat disampaikan, selain menyelahkan lagi peranan penting medium itu di waktu pandemik ketika ini. Jadi tugas sebagai seorang juruhebar yang bernaung di bawah RTM, kami rasa kami perlu menyampaikan berita yang cukup sahih, dan sebelum kami nak menyampaikan berita itu kepada orang ramai, kami perlu mendapatkannya daripada sumber yang sahih juga. Maksudnya biasanya kami akan terus, kami tidak akan menerima sebarang portal yang kami tak rasanya begitu yakin. Biasanya kami akan rujuk kepada Kementerian Kesihatan, portal Kementerian Kesihatan, Polis Diraja Malaysia, Angkatan Tentera ataupun KKMM, kan? Jadi segala maklumat yang terada di laman sesawang mereka, kami pasti ianya sahih dan kami rasa selesa untuk menyampaikan pada rakan-rakan pendengar kita di luar sana. Memang ramai yang tanya setiap hari bila kita berkonti, ramai akan tanya tentang vaksin, tentang angka, tentang SOP. Jadi kita kena rujuk daripada sumber yang sahih sebelum kita sampaikan. Dan cara kita menyampaikan tu penting juga. Kita jangan menyampaikan jangan menimbulkan ataupun mengeluarkan ayat-ayat yang sendiri, ayat tu sendiri tidak tegas dan tidak pasti. Jadi cara kita menyampaikan itu penting, sumber yang kita dapat tu sahih, dan juga kena bagi data-data yang tepat. Itu yang paling utama. Dalam masa sama, Selangor FM akan sentiasa mengambil langkah untuk mengetengahkan semua maklumat yang dikeluarkan Kementerian Kesihatan dan Majlis Keselamatan Negara berkaitan situasi semasa COVID-19 bagi memberi kesedaran berterusan kepada masyarakat. Sekian saja berita dari RTM Selangor. Kembali kepada Zaira. Terima kasih, Sam. Saudara, berita wilayah terlihat seketika.